Dia Allah Ta'ala beritahu Allah, yaitu diri dia sendiri, kita tahu. Zat dan sifatnya kita tahu Allah. Waliyyu pelindung. Allah waliyul ladzina amanu yukhrijuhum minadz dzulumati ilan nur. Orang beriman ini dia akan terkeluar daripada kegelapan. Kegelapan itu kejahilan, daripada kekufuran. Ilan nur kepada cahaya, iaitu kepada Islam, kepada iman. Itu Allah Ta'ala akan berlindung. Jadi apabila kita mendapat perlindungan Allah Ta'ala daripada sesat, daripada sesat kebatilan, kepada kafir jadi iman, tak baik kepada baik. Itu Allah Ta'ala mengajarkan. Yukhrijuhum minadz dzulumati gelap. Gelap ni apa? Jahil, tak beriman, gelap. Bila nur. Dan lagi kalau syaitan auliya. Jadi sebut syaitan disebut auliya, kita sebut wali. Allahu wali. Jadi asy-syaitanu auliya. Kita sebut wali. Auliya itu mana daripada perkataan wali. Bila jamakkan, dibanyakkan, banyak minum, namanya auliya. Maknanya apa? Dari dia syaitan punya laluan itu banyak. Laluan syaitan nak guna manusia ini banyak. Depan, belakang, kanan, kiri, semua saluran masuk. Kecuali atas itu. Tapi orang kata syaitan auliya. Syaitan itu adalah pelindung. Tapi kalau Allah wali satu, jalannya satu, penerima satu jalan. Tapi syaitan ni jalannya banyak. Orang sesat ni jalan-jalannya banyak. Siapa syaitan? Umur Tawud. Amal Tawud. Perkara yang bertentangan dengan Allah, itu nama Tawud. Kalau undang-undang itu tak ikut Allah, undang-undang itu namanya dengan Tawud. Itu nama syaitan. Itu nama Tawud. Kalau manusia tak ikut Allah, manusia itu namanya Tawud. Manusia yang beramal, tidak beramal ikut perintah Allah, dengan manusia beramal amalan Tawud. Disebut Tawud, dia mengamalkan kerja-kerja syaitan. Jadi Tawud. Kerja Tawud, yukhrijuhum ilan nur ila dzulumat. Mengeluarkan kamu daripada iman kepada kafir. Begitu.
上手。Allah SWT berfirman dalam Quran, "Asy-syaitanu ya'idukumul faqra wa ya'murukum bil fahsya." Itu bagi syaitan. Asy-syaitanu ya'idukumul faqra. Syaitan itu mengajak kamu kepada kefakiran. Wa ya'murukum, dan mengajak kamu kepada fahsya, kepada kekejian. 5 kerja. Ibrahim bin Adham rahimahullah seorang ahli sufi, ulama terkenal dan kita Ihya Ulumuddin bin Hadi. Salah satu sebab doa itu tidak diterima oleh Allah Subhanahu Wa Taala, tidak dimakbulkan, kata Ibrahim bin Adham, ada 10 sebab. Doa seseorang itu ditolak. Salah satu sebab, kamu tahu syaitan itu musuh kamu. Innahu lakum aduwwun mubin. Sesungguhnya syaitan musuh kamu yang nyata. Ibrahim alhamdulillah, kamu tahu syaitan itu musuh, tapi kamu tak jadikan dia musuh yang sebenarnya. Maka doa seseorang itu tertolak, tak diterima lagi. Maknanya apa? Kalau hidup kat dunia ni menuruti kehendak syaitan, mana tak jadi musuh. Syaitan itu menyebabkan doa seseorang itu tidak diterima Allah SWT. Apa yang Allah perintah dalam Quran itu berikut, yang wajib boleh buat ikut, itu perintah Allah Ta'ala. Dan perintah yang haram tak boleh buat, jangan buat, tinggal, itu perintah Allah Ta'ala. Tapi kalau ada manusia, perintah Allah Ta'ala tak buat, yang wajib, dan perintah tinggal dibuat, maka doanya tak dimakbulkan. Kerana dia ikut tidak ada syaitan. Berapa ramai orang Islam di dunia yang melanggar perintah Al-Quran. Berapa ramai orang Islam di dunia apa dibuat dengan Al-Quran. Apa dibuat dengan Al-Quran. Adakah Al-Quran itu dibaca saja? Maka turunkan daripada Lauh Mahfuz ke dunia ni, adalah untuk dibaca saja Al-Quran. Macam baca surah Allah. Tidak, Quran itu diturunkan oleh Allah Ta'ala daripada Lauh Mahfuz kepada kita kat dunia, adalah untuk diamalkan, menjadikan satu panduan hidup, menjadikan satu perundangan cara hidup, panduan hidup kita kat dunia ni, yang kata Allahu waliyul ladzina amanu. Kalau ada orang Islam menolak Quran, tak ikut Quran secara keseluruhan, Allah itu bukan pelindung, Allah itu bukan wali. Walaupun dia orang Islam sekalipun, walaupun dia orang Islam sekalipun, tapi tidak mengikut perintah Allah Ta'ala dalam Quran secara keseluruhan. Cuma ikut sembahyang, puasa, haji, zakat, nikah kahwin dia ikut, yang lain tak ikut. Apa? Adakah ada sempurna Islam dia? Tak sempurna. Allah Ta'ala beritahukan kita, apa tu'minuna bi ba'dil kitab wa takfuruna bi ba'd. Kalau tanya kat kita, apakah kamu beriman sebagian kitab? Tanya Al-Quran. Ada 30 juzuk, kamu beriman 15 juzuk. Dan 15 juzuk, wa takfuruna bi ba'd, dan kamu ingkar sebagian. Namanya, kalau kita tengok di Islam, berapa ramai yang akan firmankan, apa tu'minuna bi ba'dil kitab wa takfuruna bi ba'd. Sedangkan Allah Ta'ala sudah beriman secara semua, tapi dia beriman sebagian dari Quran. Sebagian dia tak beriman, kufur, tak amalkan, ditentang baru main boleh di zaman Nabi. Tidak ada majmuk, tidak boleh. Di zaman Nabi itu bukan majmuk. Majmuk zaman Nabi itu berapa kaum Allah perintahkan Nabi Madinah? Bukan setakat 3 kaum, 4 tahun, 5 tahun.
Nah, ini juga kita beriman kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Tak ada alasan. Tak ada alasan. Kenapa tak beramal dengan Quran? Tak ada alasan. Apa balasannya? Orang yang beriman separuh, ingkar separuh, tak mau beramal Quran separuh, tinggal separuh. Fama jazaa'u man yaf'alu dzalika minkum. Dan tidak ada pembalasan bagi mereka yang mengamalkan dalam agama illa kecuali khizyun fi dunya. Ini utaknya. Ini utaknya. Kalau manusia ini utaknya, dia lebih teruk daripada binatang an'am, daripada kambing, lembu. Dia teruk. Sebab lembu kambing kita tidak ada pengisapan, tak ada pengiran besok hari kiamat. Tak ada balasan binatang-binatang. Jadi manusia itu hina. Maksud hina apa? Tak ada keampunan daripada Allah, tak ada rahmat daripada Allah, tak ada kasih sayang daripada Allah. Itu hina. Dalam manusia, banyak manusia yang hina. Manusia pandangan itu memandang lima orang. Macam mana pandangan itu? Kepelikin kan? Kau ni apa ni? Mana daya? Itu manusia dengan manusia. Itu kehinaan sesama makhluk yang dinamakan manusia. Kerana kehinaan Allah Ta'ala kepada makhluk yang dinamakan manusia. Lebih dahsyat dari itu. Dia bagi makan minum sebab kemurahan Allah Ta'ala, tapi kasih sayang Allah tak ada. Kadang lebih hebat, lebih kaya, lebih senang daripada beriman. Tapi kasih sayang Allah tak ada. Satu lah. Dapat kehinaan di dunia. Wa yawmal qiyamah, dan pada hari kiamat waktu ila asyadil azab, mereka akan dikembalikan ke asyaddi sitafdil. Ini tadi syadid berikut ni asyaddi, amat dahsyat, amat hebat azab dia. Bayangkanlah dahsyat dalam neraka kan, azab dalam akhirat. Tak dunia ni tak ada lagi. Azab yang paling ringan di akhirat, tak dunia ni tak ada lagi. Tak ada. Jika sakit gigi juga nak macam apa kan? Tak boleh tidur malam, makan pun tak boleh. Rasa macam nak cabut pun. Atau bantan rasa jadi. Tu sakit gigi sebatang. Macam mana azab asyad? Siksaan yang bersangatan, sungguh-sungguh dahsyat sekali. Wa ma Allahu bighafilin amma ta'malun. Allah Ta'ala tak mungkin untuk apa yang kamu kerjakan. Tak mungkin. Oleh itu jadi itu kita hidup kat dunia ni cari iman sampai ke tahap takwa kepada Allah. Jangan kena tipu dengan syaitan. Dan akhirnya syaitan akan mengalihkan diri bari umumkum. Ketinggal tak? Tak punya pasang, tak punya hak. Ini dia syaitan. Yang penting kau mati dalam kekurangan. Hati dan kafir kamu meninggal itu. Itu perancangan dia. Dia punya teori, perancangan dia. Tadinya, imannya begini itu saja. Kufurkan orang yang kemati. Sama macam dia. Jadi dia pula sama-sama kufur. Dia makhluk Allah Ta'ala juga. Manusia dia makhluk Allah Ta'ala juga. Tapi nak sama-sama kufur, dia boleh manusia. Kecuali syaitan takut. Orang beriman dia takut. Takut. Jadi macam mana kita nak menghindar daripada syaitan? Syaitan pun dah beritahu kat itu. Di antara amalan yang syaitan paling takut kepada manusia yang beriman, iaitu amalan membaca ayat kursi. Itu pengakuan daripada syaitan, iblis, syaitan. Siapa yang mengamalkan bacaan kursi setiap hari, maka syaitan tidak akan dapat menggoda. Itu janji. Tapi kalau manusia tak sembahyang, macam mana nak baca ayat kursi? Tak boleh baca. Maka syaitan nak masuk, zam masuk. Nah, tanpa ada mimpi. Tak ada mimpi. Terus keluar masuk bagi diri. Tak ada mimpi. Dia godak otak ni, dia godak darah ni, godak jantung. Godak. Dia masuk kat saluran urat darah, masuk. Naik ke atas, masuk ke jantung. Godak kat hati, itu masuk.
tunjuk di hati orang-orang di masjid semain maghrib-maghrib ni, saya tak masuk dalam hati, berubah. Oh, tak payah tidak ini. Tak payah ini. Sebab itu saya tak masuk dalam. Berubah. Sebab itu, makanan itu penting. Makanan yang halal. Sebab makanan yang halal itu syaitan tak akan masuk kepada badan. Jadi syaitan akan masuk menggoda daripada makanan yang subhat, makanan yang haram. Dia akan mudah masuk dalam urat, tak dalam darah urat itu. Jadi kita kena sentiasa menjaga musuh yang tak nampak tapi musuh ketat. Kadang-kadang ada orang mobil, kadang-kadang manusia dia menjadi musuh ketat sesama-sama manusia. Pantang dulu, nak pancung, musuh ketat tu. Sampai sisi jalan tak boleh. Nampak dalam seluruh situ, ribut balik sebab kawan kita kawan sebelah. Kawan yang jatuh tak boleh nak sisi. Musuh ketat tu. Tapi kalau tak ada tahu musuh ketat itu adalah syaitan dan manusia yang berkelakuan syaitan. Itu musuh ketat manusia kita. Jadi kita berdoakan dengan kita tambahkan darjat keimanan, yakin kita kepada Allah SWT. Yakin sungguh-sungguh dengan Al-Quran. Yakin sungguh-sungguh dengan Al-Quran. Jangan ragu-ragu dengan Al-Quran. Amal sungguh-sungguh dengan Al-Quran, semuanya amalkan. Jangan ada yang tinggal tu. Dan jangan ada penting, jangan ada menentang. Ada tak yakin dengan Al-Quran, bukti. Habis sembahyang, habis puasa Ramadan, penat itu puasa, penat dia sembahyang. Sebab Nabi dia sabda, walau sama, walau solat, walaupun berpuasa Ramadan, walaupun dia sembahyang, tapi dalam masa yang sama ada bukan wajib yang wajib dibuat tak apa. Jadi dari pemikiran betul-betul kan, jangan biasa dimakan Allah baru Allah. Ruginya aku tak punya aku tak buat ini. Mana dah beritahu dah, dah dicakapi. Bisa berdegil, keras hati. Ini bukan Tuhan kan? Jangan anggap buat sembahyang cukup 5 waktu, puasa Ramadan, confirm masuk surga. Jangan. Itu kena tipu syaitan dulu. Adakah kita sembahyang daripada Allah Akbar dan sampai salam? Kita usyuk. Apa yang kita baca, apa yang kita buat, walaupun sembahyang berjemaah. Usyuk tak? Tanya diri masing-masing. Maknanya bila kita solat, bukan anggota dia solat, batin ni dalam apa solat. Ada penelisan lipasan dulu tak? Allah. Kalau lepas yang berkati kat sisi lipasan lain yang masuk tulis kita tak masuk. Allah. Saya kata kunci yang boleh cari dia punya. Ingat ada dalam baca kat dalam ini. Semua dia akan datang. Dia datang. Apa urusan dunia macam itu? Macam mana nak tepis? Nak tepis dia kena faham apa yang kita baca. Bila kita baca, hati kita baca. Bila sebut tulisan atas kita qalbi. Bismillahirrahmanirrahim. Dalam hati dengan nama Allah yang Maha Pengampun yang Maha Penyayang. Meletak ayat. Ada penumpang di situ. Kalau tak tahu makna, sebut kalimah yang sama. Bismillahirrahmanirrahim. Bisa dalam hati pun sebut Bismillahirrahmanirrahim. Kalau kita baca surah Alam tara kaifa fa'ala rabbuka bi ashabihi, dalam hati pun Alam tara kaifa fa'ala rabbuka bi ashabihi. Jangan kosongkan hati itu. Kena zikir hati itu ketika solat. Kena zikir hati. Baru nak boleh solat. Mantap. Walaupun kita tak terjemahkan dalam bahasa yang kita faham, kita tak faham. Baca ayat. Baca dalam hati. Baru kita dapat menunjukkan solat itu. Tanha anil wahsya'i wal munkar. Sampai ke tahap itu. Sembahyang namanya as-solat. Sembahyang yang otoriti boleh ada, boleh mencegah segala kejahatan dan kebenaran.
Itu sembahyang yang kena minum. Bukan sembahyang atas sembahyang tu. Bila sembahyang tu sembahyang, orang balik. Besok kita juga. Sampai 40 tahun gitu. Dia ranking itu tak naik kata straight. Tidak ada penampakan tentang keyakinan mukjizat ayat tadi mentasawuf. Jadi satu kerugian. Akhirnya kita semakin lama solat, kita makin mari, semakin tahu, semakin mantap. Semakin amalan perintah Allah itu semakin kita buat, bukan semakin kita tinggal, semakin ada lebih yang kita tinggal, tak. Semakin bertambah antara perintah dan kewajiban kita amalkan. Nah itu otoritas solat. Dan akhirnya semua perintah yang wajib kita buat dan semua perkara yang ramai dalam Quran kita tinggal itu hasil Quran atau hasil daripada kita bersolat. Baru namanya solat itu besok hari kiamat lulus. Dan yang lain semua tak payah bisa. Solat lulus, terus ke surga Allah. Masuk surga tanpa ada buka rekod amalan, tak ada buka tutup terus. Kerana syafaat solat tadi yang otoriti sembilan mantap. Itu yang kita nak kena. Kita suruh solat dulu. Bukan solat main-main pergi sembahyang ini. Allah Akbar bila salam dah. Kalau sujud, anggota sujud pun tak tengok. Anggota sujud yang sujud pun tak berhati. Bila tak sujud pun batal. Bila sujud batal, sembahyang tak sah. Biasa orang sujud ni dia punya kaki. Anggota sujud berapa? Ada 7. Dua perut, itu jadi kaki. Perut bukan kaki berdiri, bukan berdiri, kena perut, betul? Tak apa. Kena bengkok perut tu yang kena tempat pantai, bukan diri gitu je. Kalau diri je tak sah sujud. Penat dia. Tahu dia tak sah? Tak tahu pun dia tak sah. Dari segi hukum syarat tak sah sembahyang, dia pun tak tahu yang sembahyang tak sah. Sembahyang berjamaah jadi makmum tapi tak sah sembahyang. Hari-hari pun dulu. Ya? Baru kena hati-hati solat tengok betul. Bukan asal buat itu je. Aku jadi makmum, imam tangguh. Imam tangguh, tapi perbuatan kamu itu bukan boleh sebab imam mengesahkan perbuatan yang tak sah solat ini imam mengesahkan. Tetap tak semua orang salah sendiri. Itu betul-betul semayang. Jangan ambil jadi teknis semayang. Sebab itu ibadah yang terutama daripada ibadah yang fardu yang lain. Sebab itu bila solat dilepas di hari kiamat, yang lain semua tutup kes. Terus ke surga Allah SWT. Itu otoriti. Daripada takbir ke orang sampai kepada salat. Perhati semua-semua. Aduh. Anggota-anggota yang ada insya-Allah ya sama-sama meningkatkan kita sama-sama. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wa ala alihi wa sahbihi wa man wala jama'a marhumah. Tafarruqu min ba'dihi wa masmu wa buka. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Wassallallahu alaihi wa sallam. Alhamdulillah.